Morgan United. Defiant flag siap. Pinnacle International. Oh, free agent siap. Free agent. Oh, dia auto pick eh. Defiant flag. Tu ke crew tu maksudnya? Tak tahu dah function crew tu. Entah. Tak explore lagi. Macam title kot. Maksudnya minum air sekejap. Kita tak ada. Oh. Apa-apa yang King Loliat punya apa skill tu? Apa dia? King Loliat punya skill tu apa? Tak ingat eh. Oh tak. Tak tahu lah. You have the Zeus. Oh, kita ada ke. Ready up, dropping the Zeus. You have the Zeus. Jadi kita minum air lagi tu. Ada dekat yang kita ni? Spectre warning. Ada orang flank tu. Jadi kan. Kita bunuh flank tu. Dia mati. Sorry, sorry, sorry. Weapon aku salah tadi. Oh, roti lah. What the fuck? Okay lah. At least orang roti lah. Aku nak roti lah. Zeus was dropped. Shit lah. Hey, sini ada. You have the okay. Okay. Shit, aku kita dua je dua tanpa clone mat. Ada kan ni? Aku dah hit dia sikit. Rush, rush, rush. Mampus. Planting the Zeus. Aku tengok belakang. Zeus has been planted. Smoke out. Drop in smoke. Next. Oh, belakang kau. Kena. Okay. Dah tembak sekali. Oh, tu sekian dari mana tu? Ai. Ha. Aduh ramai ni. Aduh weh. Kuceri. Kuceri tadi kembali lagi si hari. Di sini sampai keluar Discord weh. Ada di kiri DC ke apa tu? Kau boleh reconnect balik? Tak tahu lah. Manis kat 2v3. Betul. Apa skill? Yo, okay, boleh masuk balik. Kita dah masuk balik. Sekejap. Belakang ni? Tak ada orang ke? Join korang lagi kan? Tak ada. Tak ada. Okay, boleh kot.
Ada. Buat main. Tu ada scan kan? Nampak ke nampak scan kau tu? Kau dapat jam balik Eric? Tak boleh, dia terus an arrow a queue was I'm in your senator. Kita ni je. Kena restart. Aku restart pun tak ni. Tapi dia tak boleh, dia tak bagi on langsung lah. Hey. Lah aku ni tu mati siap. Hey, dua lu. Satu sebi aku hit. Windman running. Ada orang kat kanan kau. Allah. Nanti. Boleh Arik? Tengah lu. Oh dah, terbaik. Mantap. Dapat masuk Arik? Dapat. Santai match. Dia kata loading santai. Ha tu, rejoin. Susah juga match ni. Besar lah. Don't forget the Zeus. Eh, aku salah pergi ya. Drone meltdown. Team breach. Placing the grasp. No got to. Hex barrier dropping meltdown. Ada orang kat mid tadi. Kan dua orang. Zeus is down. Oh, babi the bait aku sial. Guys, aku dekat aku dah. Eh, hey, dua mid. Seorang half dekat apa? B side. Tiga ni. Oh fuck. Betul dia recall game ni babi. Oh siapa? Satu flank lah. Eh satu mid lah. Dia tinggal tadi tu. You have the Zeus. Priming the Zeus. Ada orang, ada orang kat aku. Zeus has been planted. Planted aku rasa. Cepatlah smoke aku ni lembab sial. Ada flanker, ada flanker. Belum lah. Ping sini. Situ. Alamak aku terkeluar pula. Dua orang kat sana tak silap aku. Ayo. Tak leh tu shield tu. Lemah tu shield sempoi aku. Aku nak aku buat sengit tu nak double kan dia tapi tak vaksin. Oh kita kalah 0-3 tak apa boleh come back. Boleh. Semua sebab kucing kau. Hmm. Sebab kucing kan kalau tak auto GG. You have the Zeus. Yeah. Dropping the Zeus. Hey. Aku dah ada buddy boy dekat gun aku. Oi, cash you boy. Tak ada, better pass. Oh, kau beli better pass eh? Tak ada. Boleh assign eh. Macam mission ni. Sini selalu ada orang. Daripada mid ni. Mati. Ada lagi.
Security breach. Dekat belakang. Hei. Ada orang, ada orang. Eh aku Zeus aku draw. Mati. Ada siapa? Ada, ada. Apa dia yang buat aku? Ada lagi orang, ada lagi orang. Oh yo, half half. Mantap. Driving the Zeus. I wanna be a terrorist. Ah, beli kan? Ini. Oh, beli request kan? Boleh. Oh ni. Beli kan? Thanks. You have the Zeus. Hey guys, dropping the Zeus. Eh, jaga ke sana. Kalau aku pergi sana mesti ada orang backer. Ada ada. Half. Meltdown. Ui, sniper, sniper, sniper. Dropping a hex barrier. Mid mati aku. Oh shit. Babi, babi blind dia. Nak commit je. Boleh, oh, boleh rotate kak. Babi pening saya map dia. Mati, mati. Aku give you. Okay, okay, seriously. Hidden grasp. Dekat belakang. Dekat mana? Boleh ping, boleh ping. Asyur, aku dengar Spectre warning eh. Zeus has been planted. Snap trigger. Smoke here. Mantap. Mana set dia lagi kau? Sniper. Tak silap aku lah, tadi ada seorang tapi dah mati kot. Mati lah. Aku yang bunuh kat tadi. In lolit. Mana set dia? Dia saving lah. Dia ada sniper ke? Sniper sakit siya. Oh yo. Dekat, dekat sini. Dia punya sniper sepadu eh. Boleh gerik. Dekat di quest. You have the Zeus. Dropping the Zeus. Cik, saya nak kena beli dudu, nak kena beli shield. Kena belikan dua-dua terus eh? Dia tak. Tak Don't forget the Zeus. Kau pakai kat quick ke primary tu? Primary. Oh, aku pakai quick je. Ni ada ni. Aku takut apa, sniper. Ada, ada, ada. Dia yeah, suruh so pakai sniper je. Apa lu sial? Ui, babi 66.
Lemah weapon aku tu. Security breach. Jauh, where be the flank? Dia tak sedar ke apa kalau dia tu kantoi? Jesus. Sebab ini review. Kawan je. Okay, sniper. Banyak main sniper ke depan. Sebab kalau kau lompat macam tu memang lalut dah kau punya gun. Bukan sana ni. Tadi yang salah. Sempat. Zeus has been planted. Masih kena babi sial. Okay, clutch moment sial ni. Kau ada Q. Q kau buat apa aku pun tak tahu. Boom. Boom ya. Okay. Oh sikit tu. Oh tak ada. Oh. Tunggu. Tak ada. Tak ada warna apa. Tinggi sangat. Ada sekali dua bom. Ah tu kiri. Woi. Ah. Rasa tak sempat, ada tak sempat. Tak apa, ada sempat. Lagi dua round dua. Last round dead. Before side switch. Boleh. Sniper terpadu sial. Betul tu, dia pakai apa tu? Ni ya, yang blackout ni. Haa. Dengan prototype OP. Oh. Cuba beli ni. Prototype. Tapi dia taking tu. Tadi dah aku sebaya dia pergi. Dia shoot sniper A tu. Betul. Kita rotate lah. Oh, seorang tu dia selalu flag lah. Ambil Zeus. One mate eh. Satu mate. Tengok dia. Fine, heal. Alamak. Ah, shield lu kacau lah. Tak boleh nak limbak. Fuck lah, half. Apa? Apa? Jangan pick. Ya pak Zeus. Ayo lagi ni. Alah aku macam orang buta pula. Di mana? Dekat kiri tu. You have the Zeus. Tak orang tak pandang map juga ah, baru enemy nak pick. Tinggal seorang je tu. Aku boleh lagi ya. Yeah. Ya. Tunggu aku dulu. Kiri. Ya. Eh, kereta tu kau? Tu kau. Bunyi macam kiri aku siap. Just in case lah. Kalau aku mati, kau terus speak lah. Split your time. I'm going for the plant. Zeus has been planted. Duduk eh kat Zeus lah. Smoke. Ya, kena gerakkan aku ni sekejap. Aku dah...
Place hidden grasp. F1 boleh baca ni. Skill. Eh, macam boleh buff. Macam boleh buff. Kau tengok, sekarang nampak aku spectre ya? Aku tukar-tukar. Nampak. Nampak kan? Tukar-tukar? Ha, bila aku tukar tu, aku boleh nampak side. Tengah-tengah. Defusing? Defusing? Shit. Tak sempat. Oh, fuck. Aku ni sniper. Oh, dah last round kan? Oh, last round. Aku lupa siya. Half time side switch. Defend ni susah, saya besar siap boy. Besar siap tempat ni. Macam mana siap. Masa kita pun tak sempat. Iya dia. Dia ada seorang. Mati. Belum belum. Tak mati. Kalau kita shift, dia boleh tahu. Boleh? Eh tak. Sneak lah. Kita sneak. Dia boleh tahu kan. Fuck aku kena miss. Fuck lah. Dia plan kat B je. B eh? Haa, plan B, plan B. Oh fuck, punya tu jauh, aku terpaksa tukar. Nice. Cukup terhadap ke? Okay, di sana. Ambil je lah. Aduh weh, mati juga. Bukan. Pening pula aku. Bodoh, kita boleh teleport bodoh. Hah? Kau tekan kat map main awal-awal lah. Time game tak start lagi, kau tekan map, kau tekan je apa left click je kat map tu, kau akan teleport. Serius lah? Teleport Spectre tu eh? Tak, badan kita sendiri boleh teleport. Babi yang shot 145. You are mate lah. Aku buat, aku buat inisial. Drop in meltdown. Ability aku dengar A tau. Eh, badan aku tak scan apa-apa lagi ni. Asal asyik Spectre warning tu? Mungkin kat body kau ada ni. Mati-mati. Planting B ya? B ya. Zeus has been planted. Ya tu. Oh, half. Half-half. Belakang dinding. Oh, belakang. Babi terkejut. Eh, the fuck? Aku dah tembak dia, babi. Ready on the Zeus. Ready on the Zeus. Fuck man. Tak lewat. Tak lewat. Tak lewat.
Nak be safe baik. Dia punya seal. Kau ungkap baik tadi. Ya, boleh drop lah weapon aku. Ambil yang ni satu. Oh, tak boleh ya? Tak boleh drop. Macam nak pergi... Beli kan? Oh, teleport. Asyik. Dekat map. Lepas tu? Left clear. Tu, badan kau terus kat sana. Kira tu untuk first character je ke? Dulu. Left click dengan right click. Oh. Oh, penat setup. Sekarang tak boleh setup kan? Sebelum. Eh, ada tu. Hidden grasp. Oh, babi lah time tukar karakter lah ada. Aku ada dekat sini ada. Donya. Zeus carrier was killed. Dapat satu lagi kat. Tu tu. Ya. Yeah. Kita benda aku ada. 33. Tengok ni habis tak? Eh, babi terkejut sial. Dua-dua, dua sana. Jom. Aduh, yang perempuan tu suka pakai weapon bodoh lah. Aduh. Dekat A. Nice. Dah mati. Dah mati. Aku tengok dia ni cara dia mati kan. Round 1. Oh ya, aku macam tak ada kill langsung ni. Oh, boleh teleport sini ke? Tak boleh keluar. Memet lah. Ada orang lagi dekat aku. Dekat lagi kat sini. Dah masuk eh? Dah masuk kat A. Seorang low dekat A. 76. Babi lah. Nak aku flank down. Zeus has been planted. Mampus lari lah. Oh no. Fuck lah, dua orang tu kat kandang kau. Fuck eh. What the fuck. Babi dia jadi kill aku mat. Tak boleh tu, kena aim tu. Kalau tak add memang susah tu. Dia tu. Welcome to Valorant.
Nak main sana ke ah? Ke sniper. Kena flash. Dia dah masuk. Kat buat sama. Oh, lari. Hitting grasp. One grenade up. Oh, sorry. Apa aku semua sini? Tak. Zeus is mati sini. Datang dekat sini. Tengok dulu. Oh, ada satu sana. Fuck lah. Mati, mati, mati. Ada dua kat sana lah, Ben. Ya, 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 tolong. Seorang tu low. Half. Dekat... Dia dekat Zeus. Siap lah, weapon tadi reload ni. Ui. Ada dalam set eh. Dua. Loh, loh, loh. Seorang sini. Shit lah. Seorang kat side. Dua orang kanan tu. Kau boleh ah, kanan, kanan. Mantap. Sniper aku, sniper aku. Kau pakai buat apa? Haa. Stress lah you again. Welcome to Valorant. Tiba lah. Setting hidden grasp. Mid tercuba main lah. Nampak barang aku tukar sana lah, Dan. Mana? Zeus has been dropped. Zeus sini. Ya, aku hit. Sini. Back sikit, back sikit. Ada orang lagi. Dekat, dekat apa? A pun ada tadi. Seorang. Belakang. Mabi ke. Seorang dulu. Dekat mid ada seorang. Sekejap. Yeah. Rumpa ni sial lah. Dah mati ke seorang tu? Mati. Nice. Dekat aku ada Zeus. Smoke. Dropping smoke. Ada flank. Tak lagi kat side. Rik. Nice. Oh, comeback siya. Ada sakit perut siya. Main game ni. Eh, yang karakter kat B aku tak layan sangat tau. Korang cakap ada benda baru aku buka. Oh, aku tak sini. Aku letak kat mid je. Meltdown.
apa bapa ah. Butuh ah. Tak cover belakang kau apa eh? Aku caw dari A, aku dengan seorang ni. Kat B ni. Mid, mid. Satu, satu lagi kat sini. Ah, fuck. Abi, dia. Zeus carrier is down. Aku nak gerakkan bot aku lah. Eh, kat situ ada, kemik tadi ada. Tak tahu ada mati ke apa. Tadi kat kanan ada satu lagi tau. Ada, ada. Ah, low, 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 low. Aku hit dia satu part. Hidup lagi lah perempuan ni kat kanan. Okay. Low, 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 satu part. Tinggal seorang. Hmm, dia low. Mantap, oh, GG. Comeback lah babi. Easy. Comeback, diorang dapat 3-0 lead kot. Itu tu. Dengan Eric apa. Disconnect lagi. Itu lah.